Yes. Yes. Lepas balik. Ha ha ha.
Ay. Sajan ke? Kau rasa? I can't feel. Ramai. Saya ramai-ramai. Boleh. Ya, kopi. Ikan betana. Sudah. Dia memainkan perasaan apa? Apa barang? Ebek. Biar kali. Jangan. Kalau dia jangan. Ya. Bulat. Bulat man. Tak benda apa. Apa serat benda apa. Kopiah. Woi. Dia pegang tu. Tuan padai habis tu. Puis. Padu, tasik. Jaga timur, apa-apa. Padu. Padu main sewong. Bulat. Padu. Ha.
Aduh. Aduh, pala aku. Pala aku. Uish, loko. Loko. Oh, mak. Dia... Batuk. Oh, nak tanuk batuk. Mata asyik ada satu mata air. Kena sekali lagi pisang aku. Kosong eh. Watashi ada satu mata air. Oh. Wang besar, wang besar.
Hup. Watashi ada satu mata air. Dia punya gele lah pendek. Ini buntat. The construct guys. You know. Oh, ada lagi tu. Dia nak buang. Balayo. Yes. Oh, dah. Oi. Oh, yo. Ui, amdu ni. Lagi. Oi, layo. Layo mai tadi tu. Ikut kalau layo mai. Oh, loko. Loko ya? Hah? Loko. Oh. Right. Tekong. Ikan tekong. Ada. Empat belalang. Cerita P. Ramli. Cerita P. Ramli sangat dia kata tadi. Cerita P. Ramli, Pak Belalang. Uhu, Pak Belalang. Pak Belalang. Oh, hijau guys. Okay. Akhirnya Abah Ha. Belalang, oh belalang. Setelah separuh masa. Tadi niat tak nak rakam, tapi sebab Abah fikir Abah Ha kerakalah. Abah okey? Okey. Abah Ha nak tanya Asari okey ke tak Asari? Asari okey? Hah? Kosong ni. Wow. Yang ini si sekali datang. Sok. Ada dah.
segente-gente. Allah, mana? Balik-balik, baru-baru. Tak kena. Tak kena. Tak tahu kenapa. Kenapa ni? Tak kena. Ah! Oi! Ambil ya. Serak. Talah, men. Tapi tak kena ambil aku ni. Kenapa ikut lah? Aku dah gentik macam mana apa? Tak nak. Apa? Tak ada. Oh.